Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Ke Pekan Kuala membeli bingka. Sayang pesanan terlupa sudah. Majlis bermula, tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Saya, Nur Huda binti Muhammad Asmuni, selaku moderator bagi sesi kedua pembentangan PLC Kompi untuk tahun 2021 pada petang ini mengalu-alukan kehadiran anda semua ke siaran live ini. Para penonton boleh memperkenalkan diri dan dari mana anda menonton di ruangan chat. Jangan lupa untuk kongsikan live ini dengan rakan-rakan guru ataupun pensyarah yang lain agar kita sama-sama mendapat manfaat. Terlebih dahulu, saya mengucapkan selamat datang sekali lagi kepada para juri yang turut serta dalam pembentangan PLC pada petang ini iaitu Yang Berusaha Dr. Balasandran Iramaya dari Institut Aminuddin Baki, Cawangan Utara dan Yang Berusaha Dr. Hasnah binti Abdullah daripada Institut Pendidikan Guru Kampus Raja Melewar. Hadirin sekalian, tanpa melengahkan masa, majlis dimulakan dengan mempersilakan pembentang yang pertama iaitu Puan Sariah binti Ali dari Kolej Matrikulasi Melaka dengan PLC yang bertajuk Blended Learning OCAM Meka Kit. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Puan Sariah binti Ali merupakan pembentang bagi kumpulan kritikal KMM. Mekanisme tindak balas penukar gantian nukleofilik unimolekul SN1 merupakan satu subtopik yang perlu pelajar kuasai dengan baik. Pelajar tidak dapat menulis mekanisme tindak balas SN1 dengan betul kerana ia berpunca daripada masalah pelajar tidak dapat menggambarkan pergerakan elektron yang diwakili oleh anak panah dan hasil tindak balas dengan betul. Mereka juga tidak memahami tentang konsep pembentukan dan pemutusan ikatan kovalen dengan baik. Ini kerana pembelajaran kimia organik melibatkan pemahaman terhadap struktur molekul, pemindahan elektron dan tindak balas kimia. Tinjauan masalah ini bertujuan untuk mengenal pasti dan mengesahkan permasalahan yang dihadapi oleh pelajar dalam menulis mekanisme tindak balas. Ia menggunakan 3 kaedah iaitu perbincangan dalam ahli kumpulan, analisis kuis dan juga temu bual berstruktur dalam kalangan pelajar. Tujuan lesson study ini dijalankan adalah yang pertama, menyediakan platform bagi pembelajaran kendiri yang menarik, mudah dan bermakna bagi mengukuhkan kemahiran 4K1N serta berfikir aras tinggi melalui aplikasi digital iaitu video menarik beranimasi yang menunjukkan pemutusan dan bentukan ikatan dalam tindak balas kimia organik dan juga kod QR yang mengandungi soalan-soalan untuk menguji dan menilai kefahaman pelajar setelah selesai menjalankan pembelajaran free classroom iaitu blended learning. ABM OCAM Meka Kit yang mesra pelajar membolehkan pembelajaran tindak balas kimia organik dimaujudkan untuk memperolehi pengalaman secara hands-on sama ada dalam kumpulan atau sendiri. Di samping itu, ia juga membantu pensyarah meningkatkan kemahiran dan kecekapan pelajar menulis mekanisme tindak balas penukar gantian nukleofilik unimolekul SN1. Oleh itu, lesson study menggunakan kaedah blended learning dan inovasi OCAM Meka Kit 4.0 sangat sesuai digunakan untuk meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme tindak balas menukar gantian nukleofilik unimolekul SN1. Objektif lesson study adalah menambah baik rancangan pengajaran harian RPH menerusi inovasi OCAM Meka Kit 4.0 bagi meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme tindak balas penukar gantian nukleofilik unimolekul SN1. Manakala bagi objektif pengajaran dan pembelajaran, ia dapat meningkatkan kemahiran pelajar melukis pergerakan elektron yang diwakili oleh arah anak panah dalam mekanisme tindak balas penukar gantian nukleofilik unimolekul SN1 menggunakan OCAM Meka Kit 4.0.
Yang kedua, ia dapat meningkatkan kemahiran pelajar melukis hasil tindak balas dalam mekanisme tindak balas penukar gantian nukleofilik unimolekul menggunakan Ochem Mekake 4.0. Dan seterusnya, meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme tindak balas penukar gantian nukleofilik unimolekul menggunakan Ochem Mekake 4.0. Berdasarkan kepada analisis tinjauan masalah, kajian ini dijalankan kepada 13 orang pelajar program 1 tahun iaitu S24T4 dan juga S24T10 bagi RPH pertama dan S24T3 dan S21T9 bagi RPH kedua bagi sesi 2020-2021. Kajian ini difokuskan pada topik Hello Arcana, subtopik mekanisme tindak balas SN1 melalui alat kolaboratif lesson study bagi menyelesaikan permasalahan yang dihadapi. Lesson study ini dilaksanakan melalui 5 fasa, iaitu pada fasa yang pertama, tentukan matlamat pengajaran. Pada fasa ini, satu kumpulan lesson study iaitu kumpulan Camp Thinkers telah dibentuk pada 5 Januari 2021. Selepas pembentukan kumpulan, ahli kumpulan memilih subtopik mekanisme SN1 sebagai fokus kepada lesson study ini. Perjumpaan dibuat untuk membincangkan isu dan masalah yang dihadapi oleh kebanyakan pelajar dalam menulis mekanisme SN1. Kemudian, ahli kumpulan berbincang kaedah pengajaran dan langkah-langkah pembelajaran pelajar sehingga menghasilkan sebuah rancangan pengajaran yang efektif. Semasa proses ini, ahli kumpulan dan pandangan pakar rujuk perlu saling bertukar pandangan sesama ahli kumpulan. Matlamat pengajaran yang disasarkan adalah untuk meningkatkan kemahiran pelajar menulis mekanisme tindak balas SN1. Pada fasa kedua, iaitu sediakan rancangan pengajaran harian iaitu RPH, ia melibatkan rancangan pengajaran harian yang dirancang oleh sekumpulan pensyarah secara usaha-sama, diikuti dengan pengajaran atau memerhati pengajaran semasa sesi pengajaran. Rekod aktiviti kumpulan dilaksanakan sebanyak 2 kitaran dalam tempoh seminggu di mana seorang daripada ahli kumpulan bertindak sebagai tenaga pengajar manakala ahli yang lain bertindak sebagai pencerap iaitu pemantau dan juga seorang pakar rujuk. Satu lesson study yang baik dirancang dengan teliti dan menyeluruh agar dapat mendatangkan impak yang positif bagi mengukuhkan pemahaman pelajar. Aktiviti PDP bermula dengan flipped classroom dan blended face-to-face seperti mana yang telah dirancang untuk RPH yang pertama. Setelah dilakukan penambahbaikan dengan berbincang dengan pakar rujuk dan pemantau selepas sesi pengajaran, seterusnya pensyarah melaksanakan PDP iaitu kitaran kedua RPH2 dengan gabungan flipped classroom, blended face-to-face dan Ochem Mekake 4.0 seterusnya membuat penilaian. Setelah inovasi dijalankan, para penyelidik akan duduk bersama berbincang sekali lagi dengan pakar rujuk dan pemantau mengenai dapatan daripada pelaksanaan PDP yang telah dijalankan, merangkumi flipped classroom, blended face-to-face, kit alat bantu mengajar, video pembelajaran. Kekuatan dan kelemahan yang terdapat dalam kit dan juga video pembelajaran tersebut dicatatkan dan dapatan yang diperolehi akan digunakan untuk tujuan penambahbaikan. Kaedah pengumpulan data yang digunakan adalah menggunakan ujian pra dan juga ujian pos untuk penilaian pencapaian pelajar. Dapatan kajian daripada Raja menunjukkan peratus peningkatan markah ujian POS bagi RPH pertama dan kedua sangat ketara, iaitu melukis anak panah ialah 76.9%, melukis hasil tindak balas ialah 91.2% dan menulis mekanisme tindak balas ialah 90.2%. Ini membuktikan alat kolaboratif lesson study melalui penambahan RPH2 dapat mencapai objektif pembelajaran dengan memberi tumpuan kepada fasa perkembangan melalui inovasi dan aktiviti PDP. Lesson study ini dapat menyediakan ruang kepada pensyarah membina pengetahuan dan pemahaman tentang masalah pembelajaran yang dihadapi oleh pelajar bagi mekanisme tindak balas SN1 dan membolehkan pensyarah memilih pendekatan PDP yang bersesuaian.
Sehubungan itu, pelaksanaan blended learning dilihat dapat memberi peluang kepada pelajar untuk membuat persediaan awal sebelum sesi PDP, di samping dapat mengulangi dan membuat penilaian aktiviti pembelajaran kendiri secara atas talian selepas sesi PDP. Gabungan inovasi OKMK Kit 4.0 dan juga video SN1 Mechanism of OKMK Kit sangat berkesan dan memberi impak yang besar dalam membantu pelajar menggambarkan pergerakan elektron dengan lebih jelas, seterusnya dapat melukis anak panah yang mewakili pergerakan elektron dan hasil tindak balas dengan betul. Bagi maklum balas pensyarah terhadap penggunaan RPH2 seperti tertera di paparan. Para pensyarah telah memberikan markah min aras tinggi iaitu 4.71 daripada skala Likert 5. Ini menunjukkan RPH2 yang dihasilkan berjaya membantu pensyarah menambah baik RPH mereka. Keberkesanan pelaksanaan PLC ini dapat dilihat menerusi perubahan terhadap sikap pelajar. Mereka menjadi lebih aktif, ceria, bersemangat, bermotivasi dan mula fokus jaman kelas. Secara tidak langsung, ia juga telah memberikan impak positif kepada kami. Kami menjadi teruja, bermotivasi, kreatif dan seterusnya memberikan perubahan dalam PDPC yang tengah kami jalankan. Proses PDPC ini menjadi lebih seronok, bermakna apabila segala ketidakfahaman dalam menulis mekanisme tindak balas ini dapat diatasi. Melihat pada paparan di skrin, lesson study ini telah disebar luas pada pelbagai pihak yang mana ia telah memberikan impak yang sangat positif kepada rakan-rakan kami di kolej lain. Bagi meneruskan dan berkongsi keterujaan ini, kami telah menyertai pelbagai pertandingan inovasi seperti tertera di skrin. Ia diharap dapat membantu dan memberi idea kepada rakan-rakan di luar sana untuk memudahkan proses PDPC mereka. Sekian sahaja daripada kami, kumpulan Sesi Kolej Metrik Selasa. Alhamdulillah, menarik sekali dapatan PLC yang dikongsikan sebentar tadi. InsyaAllah saya akan bacakan soalan yang diajukan oleh juri. Pembentang diminta bersedia ya. Soalan pertama dari Dr. Balasandran. Selepas penilaian dibuat terhadap 3 objektif, adakah didapati masih terdapat masalah penguasaan pelajar yang masih mantap? Dipersilakan. Terima kasih kepada Dr. Balasandran yang sangat tinggi kepakarannya. Okey, selepas penilaian dibuat kepada 3 objektif, kami dapati tiada terdapat masalah penguasaan pelajar yang masih mantap bagi mekanisme tindak balas SN1. Ini kerana ketiga-tiga objektif telah tercapai dengan sangat cemerlang, iaitu bagi perbezaan ujian pos RPH pertama dan juga RPH kedua, iaitu selepas penambahbaikan RPH 2 dengan gabungan flipped classroom yang membolehkan pelajar membuat penerokaan maklumat dan melaksanakan pembelajaran kendiri sebelum kelas jalankan. Blended face-to-face membolehkan pelajar menilai tahap kefahaman yang mereka perolehi menerusi penerokaan kendiri yang telah mereka jalankan. Yang ketiga, inovasi OKMK Kit 4.0 yang maujud, menarik, mesra pelajar, menyediakan pengalaman pembelajaran secara hands-on. Dan yang keempat, video pembelajaran OKMK Kit yang menarik dan efektif, menyediakan platform pembelajaran bagi mekanisme tindak balas SN1 yang sangat berkesan, di mana dapat menerapkan gaya pembelajaran visual, auditori, baca dan tulis, kinestetik, VARK. Terbukti menghasilkan impak luar biasa. Bagi objektif pertama, melukis arah anak panah dalam mekanisme tindak balas SN1, pelajar dari gagal iaitu 17.3% bagi RPH pertama kepada 94.2%. Cemerlang. Manakala bagi objektif kedua, melukis hasil tindak balas dari gagal 6.6% kepada 97.8%. Sangat cemerlang. Dan objektif ketiga,
kepada 96.5%. Kesemuanya menghampiri 100%. Cuma terdapat sedikit sahaja kesilapan kecil daripada pelajar. Ini menunjukkan keterujaan kami yang tidak terhingga bagi kami sebagai pendidik apabila semua pelajar sasaran from zero to hero. Dan pasti lesson study efektif ini wajib dikongsi kepada semua. Terima kasih, Doktor. Masya Allah, bersemangat betul. Okey, kita beralih kepada soalan yang seterusnya daripada Dr. Hasna. Apakah maksud anda lesson study dikongsikan? Dipersilakan. Terima kasih Dr. Hasnah yang sangat bijaksana. Okey, untuk perkongsian lesson study yang dimaksudkan merangkumi 3 perkongsian, 3 in 1. Yang pertama adalah lesson study itu sendiri. Yang kedua adalah Oken Bekaki 4.0 yang berserta video animasi yang sangat menarik. Yang ketiga adalah rancangan instructional harian iaitu RPH2 sehingga mencapai min aras tinggi daripada kalangan pensyarah kimia di Melaka 4.71 melalui skala Likert 5. Jadi sebaran di peringkat antarabangsa, sebaran di peringkat kebangsaan dan juga di kalangan pensyarah Kolej Matrikulasi Melaka, kolej-kolej lain melalui penyertaan pertandingan atas talian dan juga bersemuka sehingga kami mendapat anugerah emas dan platinum seperti Insight di Universiti Malaya. Serai 2021 di peringkat antarabangsa mendapat platinum, IPDP mendapat emas, KFAB menjadi pembentangan antarabangsa dan juga perkongsian anak kandung Suluh Budiman, OPSI, IAB, IPG Melaka dan banyak lagi. Dan kami juga berkongsi secara atas talian melalui YouTube channel Camp Thinkers. Melalui perkongsian ini banyak manfaat yang dapat dikongsi bersama rakan-rakan semua. So itulah tujuan kami menjalankan lesson study melalui sebar luas dan juga penggunaan Oken Mekaki yang terbukti berkesan. Syukur Alhamdulillah. Terima kasih Doktor. Alhamdulillah, bersemangat betul kita punya pembentang pada petang ini. Dan majlis mengucapkan tahniah kepada kumpulan PLC dari Kolej Matrikulasi Melaka atas perkongsian sebentar tadi. Hadirin yang dihormati, majlis seterusnya mempersilakan pembentang yang kedua iaitu Puan Vinarti binti Mahmud dari Kolej Matrikulasi Kedah dengan tajuk PLC Organic Chemistry Online Workbook meningkatkan pencapaian pelajar secara self-learning. Dipersilakan. Salam sejahtera, kumpulan GOL akan membentangkan tajuk PLC kumpulan kami iaitu Organic Chemistry Online Workbook meningkatkan pencapaian pelajar secara self-learning. Ahli kumpulan ini terdiri daripada Puan Juraini, Puan Aimi, Puan Sariwan, Puan Zurina dan saya sendiri Puan Binarti. Isu yang berbangkit adalah terdapat 10 topik dalam kimia organik yang perlu diajar dan dianggap sukar oleh pelajar kerana memerlukan daya ingatan dan kefahaman yang menyeluruh melibatkan tindak balas kimia, terutamanya dalam sintesis batian organik, di mana pelajar perlu menghubungkaitkan 6 daripada 10 topik yang sedia ada secara rantaian sintesis secara tepat. Dalam 6 topik ini terdapat banyak reagen yang perlu dihafal serta produk yang terhasil dalam tindak balas kimia yang perlu dipelajari.
Sesi pengajaran dan pembelajaran untuk sintesis sebatian organik di dalam kelas adalah terhad kerana terdapat lebih banyak topik lagi yang perlu diajar oleh pensyarah. Tujuan kami mengadakan PLC ini adalah untuk membantu pelajar belajar dengan mudah dalam persekitaran yang menyeronokkan. Pada masa yang sama, kami ingin meningkatkan kemahiran pembelajaran secara atas talian dan pembelajaran secara kendiri memandangkan pelajar mempunyai kekangan masa untuk memahami keseluruhan topik di dalam kelas secara bersemuka dengan pensyarah. Objektif kami terbahagi kepada dua, iaitu untuk pelajar, kami ingin membantu pelajar mengingat reagen dan sebatian kimia dalam kimia organik, meningkatkan kemahiran pembelajaran secara atas talian dan pembelajaran secara kendiri, meningkatkan minat dan motivasi pelajar untuk mempelajari kimia organik dan meningkatkan kemahiran belajar dalam menjawab soalan melibatkan sintesis kimia organik dalam PSPM 2 2020-2021. Untuk pensyarah, kami ingin membantu guru dalam proses penyediaan bahan pembelajaran berinovasi secara atas talian dan seterusnya meningkatkan kemahiran dan pedagogi guru ke arah pedagogi abad ke-21. Alat kooperatif yang kami gunakan adalah Teacher Sharing Session. Strategi yang kami gunakan adalah sesi perkongsian guru yang dijalankan di unit kimia KMK menggunakan slot Intellectual Discussion dan perkongsian bahan mengajar dalam laman sesawang Spidertish agar dapat dicapai oleh golongan pendidik selain dari Kolej Matrikulasi Kedah. Kumpulan sasaran kami terdiri daripada 15 orang pelajar tutorial P3 T5 Sistem 4 Semester KMK Sesi 2020-2021. Pelajar SES dipilih kerana mereka akan mempelajari topik-topik berkaitan kimia organik sahaja sepanjang semester 2. Seterusnya, kami menyasarkan pensyarah kimia KMK kerana mereka terlibat secara langsung mengajar topik-topik berkaitan kimia organik. Bagi pengumpulan data dan analisis, kami menggunakan soalan ujian pra dan ujian pos, Organic Chemistry Online Workbook yang dibina menggunakan laman sesawang liveworksheet.com, borang soal selidik refleksi pelajar dan pensyarah dengan menggunakan Google Form dan borang maklum balas. Berikut adalah penerangan inovasi yang dilaksanakan dan pendekatan pengajaran. Kami telah membina peta sintesis organik yang terdiri daripada dua level, iaitu level 1, level asas, dan level 2, level tahap atas. Dan pelajar akan menyelesaikan masalah dengan merujuk langkah-langkah yang diberikan mengikut turutan. Dua siri video telah dibina oleh kami terbahagi kepada level 1 dan level 2. Level 1 akan digunakan oleh pelajar SES dan SDS, manakala level 2 akan digunakan pelajar SDS sahaja mengikut silibus. Durasi bagi setiap video adalah kurang dari 5 minit supaya pelajar boleh fokus. Organic Chemistry Online Workbook (OCO) telah dibina menggunakan laman liveworksheet.com, menggabungkan video yang dibina dari YouTube dan latihan berpandukan video di dalam setiap helaian. Terdapat 9 helaian bagi setiap workbook. Bagi tindakan pelajar perlu pergi ke liveworksheet.com dan klik pada Student Access, login. Pelajar akan mendapat dua buku, iaitu level 1 dan level 2 bergantung kepada SES atau SDS. So bagi pelajar SES, dia akan mendapat level 1 sahaja. Pelajar akan buka buku dan pelajar perlu melihat video arahan. Kemudian pelajar klik finish untuk pergi ke page seterusnya. Pelajar perlu menonton video. Setelah pelajar habis melihat video, pelajar perlu menyelesaikan soalan di bawah berpandukan video yang telah ditonton. Dan pelajar perlu menekan finish untuk menyemak jawapan mereka. Semakan adalah secara automatik. Setiap kali pelajar menyelesaikan lembaran worksheet, pelajar akan menyemak dengan sendiri dan markah akan dipaparkan di atas kertas masing-masing. Pensyarah akan melihat progres pelajar dalam menyelesaikan workbook mereka, di mana pensyarah boleh melihat sama ada pelajar sudah menyelesaikan ataupun belum menyelesaikan kerja-kerja mereka. Kami menjalankan 2 kitaran setelah melihat dan memantau tahap penguasaan pelajar dalam menyelesaikan masalah semasa kelas tutorial. Ini adalah dapatan dari pelaksanaan OCO. Skor pra dan pos pelajar menunjukkan peningkatan prestasi pelajar. Sebelum OCO dilaksanakan, majoriti pelajar tidak dapat menjawab langsung soalan berkaitan sintesis sebatian organik. Setelah OCO dilaksanakan, pelajar menunjukkan peningkatan skor masing-masing.
Soal selidik yang diberikan mengandungi soalan berbentuk negatif dan positif supaya kami boleh melihat pelajar membaca sebelum menjawab. Bagi soalan berbentuk negatif, rata-rata pelajar kurang bersetuju manakala kebanyakan pelajar bersetuju bagi soalan berbentuk positif. Jadual menunjukkan pencapaian sebenar pelajar dalam PSPM 2 sesi 2020-2021. Pelajar P3T5 yang terlibat dalam kajian mendapat min markah tertinggi berbanding kelas-kelas lain di mana tiada pelajar yang mendapat grade C+ ke bawah. Bagi refleksi PLC ini, kekuatan, peningkatan prestasi pelajar, aktiviti PDP yang menarik, pembelajaran akses kendiri secara aktif, video rujukan yang memenuhi silibus matrikulasi. Bagi kelemahan, kurang aktiviti kinestetik tetapi lebih kepada visual, pelajar kurang mengingat. Kami telah membuat penambahbaikan iaitu menyediakan latihan berbentuk cetakan, menambah lebih banyak lembaran latihan kepada pelajar. Sesi perkongsian guru berlaku pada 3 Mei 2021 di unit Kimia KMK menggunakan satu slot ID. Kami telah mengedarkan risalah manual penggunaan OKO kepada semua ahli unit. Kami juga telah memuat naik semua bahan ke laman sesawang Spider-Teach untuk capaian semua pensyarah kimia. Ini adalah sebahagian daripada respon pensyarah berkaitan OKO setelah diperkenalkan cara penggunaan serta kandungan OKO. Sumbangan utama bagi unit meningkatkan pengetahuan ahli unit tentang PAK 21. Bagi pensyarah, kami menyediakan bahan bantuan mengajar secara atas talian yang menarik minat pelajar. Pensyarah menyesuaikan diri dalam kaedah pengajaran dan pembelajaran secara digital, memudahkan dan mempelbagaikan aktiviti PDP. Pensyarah bertindak sebagai fasilitator. Bagi pelajar, menggalakkan pembelajaran akses kendiri, aktiviti PDP yang menyeronokkan, menerapkan amalan PAK 21 dapat menguji kefahaman sendiri, peningkatan pencapaian sebanyak 100%. Sekian, terima kasih. Masya Allah, hebat sekali perkongsian PLC dari pembentang sebentar tadi. Majlis dibuka untuk sesi soal jawab. Soalan yang pertama dari Dr. Balasandran. Terdapat 4 objektif. Bagaimana keempat-empat objektif diukur pencapaiannya? Apakah objektif pembelajaran yang ingin dicapai? Dipersilakan. Terima kasih ke atas soalan yang telah dikemukakan. Secara umumnya, keempat-empat objektif ini diukur pencapaiannya melalui respon pelajar daripada borang soal selidik, jawapan ujian pos dan juga ujian pro dan juga pencapaian sebenar pelajar di dalam PSPM sesi 2020-2021. Okey, bagi objektif yang pertama, iaitu membantu pelajar mengingat reagen dan sebatian kimia dalam kimia organik, kami mengukur melalui ujian pro dan ujian pos. Dalam ujian pos, apabila pelajar berjaya menjawab soalan dengan betul berbanding semasa menjawab ujian pro, maka ini bermaksud mereka telah dapat mengingat reagen dan sebatian kimia organik. Bagi objektif kedua, iaitu meningkatkan kemahiran pembelajaran secara atas talian dan pembelajaran secara kendiri, apabila pelajar telah berjaya mengakses liveworksheets.com dan menyelesaikan workbook mereka masing-masing yang telah disediakan secara kendiri, bermaksud pelajar telah berjaya meningkatkan kemahiran pembelajaran secara atas talian dan juga secara kendiri. Bagi objektif yang ketiga, iaitu meningkatkan minat dan motivasi pelajar untuk mempelajari kimia organik, daripada jawapan soal selidik pelajar, 94% pelajar bersetuju Organic Chemistry Online Workbook meningkatkan minat mereka terhadap kimia organik. Dan minat pelajar ini juga dapat dilihat melalui respon semasa mereka menjawab soalan di dalam kelas tutorial, di dalam kelas secara bersemuka. Bagi objektif keempat, iaitu meningkatkan kemahiran pelajar dalam menjawab soalan melibatkan sintesis kimia organik dalam PSPM 2 sesi 2020-2021, kita dapat lihat keputusan sebenar pelajar PSPM sesi 2020-2021
yang membandingkan kelas yang tidak dijalankan intervensi dengan kelas yang dijalankan intervensi. Jadi pelajar daripada kelas yang dijalankan intervensi mendapat min markah tertinggi berbanding kelas-kelas lain yang diajar oleh pensyarah yang sama. Okey, itu penyelidik sendiri. Sekian, terima kasih. Terima kasih di atas jawapan sebentar tadi. Kita beralih kepada soalan seterusnya daripada Dr. Hasna. Bagaimanakah sesi perkongsian ini dilaksanakan? Dipersilakan. Okey, terima kasih. Sesi perkongsian telah dilaksanakan di Unit Kimia Kolej Matrikulasi Kedah pada 3 Mei 2021 mengambil waktu satu slot intellectual discussion ID menggunakan setengah jam iaitu bermula pada 9.30 pagi sehingga pukul 10 pagi. Kami telah menyediakan edaran berbentuk risalah manual penggunaan organik chemistry online workbook kepada semua pensyarah yang hadir untuk menerangkan kepada mereka cara untuk membuat workbook dan juga cara untuk menggunakan workbook kepada pelajar masing-masing. Dan kami juga telah mengupload semua bahan-bahan ini ke laman sesawangspidertish.com untuk dicapai oleh pensyarah-pensyarah di luar Kolej Matrikulasi Kedah. Terima kasih. Terima kasih atas jawapan yang tepat dan padat dari kumpulan PLC Kolej Matrikulasi Kedah. Tahniah diucapkan. Warga pendidik yang dihormati, seterusnya majlis menjemput pembentang yang ketiga dari Kolej Matrikulasi Pahang iaitu Puan Hanisah binti Hanapi dengan tajuk PLC-nya Scaffolding dalam mencari persamaan vektor bagi satah secara digital. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Saya mewakili ahli kumpulan dari Kolej Matrikulasi Pahang akan membentangkan tajuk PLC kumpulan kami yang bertajuk Scaffolding dalam mencari persamaan vektor bagi satah secara digital. Ahli kumpulan kami terdiri daripada 4 orang pensyarah matematik iaitu Puan Jaharanita binti Husin, Puan Zaini binti Ismail, Puan Yusrina Asma binti Jamal dan saya sendiri Hanisah binti Hanapi. Topik yang kami pilih ialah vektor iaitu aplikasi vektor dalam geometri dan kumpulan sasaran kami ialah ke atas 7 orang pelajar modul 3 Kolej Matrikulasi Pahang. Hasil pembelajaran pada akhir PDP, pelajar akan dapat mencari persamaan vektor bagi satah dan bagi objektif pembelajaran, pelajar akan dapat 100% pelajar dapat menentukan titik dan normal satah selepas melukis satah dan 70% daripada pelajar dapat mencari persamaan vektor bagi satah dengan betul di mana kami meletakkan indikator iaitu mendapat markah sekurang-kurangnya 8/10. Perancangan. Jadi ini adalah perbincangan yang telah kami jalankan secara berkala.
Dan seterusnya ini adalah masalah pelajar yang telah kami kenal pasti. Satu kuis telah dilaksanakan selepas PDP secara maya, iaitu dalam bentuk video rakaman diberikan kepada pelajar untuk mengenal pasti apakah masalah yang timbul, apakah pengetahuan sedia ada pelajar dan apakah kemahiran yang belum pelajar kuasai. Daripada situlah kami akan cuba adaptasikan amalan PLC kami. Contoh untuk topik vektor ini, beberapa pelajar kurang mahir mengenal pasti, normal dan mencari persamaan satah. Dan kami juga dapati pembelajaran melalui video rakaman ini menyebabkan komunikasi satu hala sahaja berlaku dan itu menyukarkan pelajar untuk memahami konten kepada PDP. Jadi kaedah yang kami pilih ialah kaedah scaffolding, di mana pensyarah akan bertindak sebagai mentor supaya dapat menggalakkan pelajar mendapatkan autonomi mereka sendiri untuk belajar. Jadi lebih kepada belajarkan diri, di mana mereka akan bekerjasama secara kolaboratif dengan pensyarah dan rakan-rakan yang lain dan juga seterusnya dapat menterjemahkan kefahaman mereka dalam pelbagai bentuk seperti lukisan, gambar rajah, lisan, tulisan dan dalam bentuk nombor. Jadi kalau kita kat sini ada dua komponen penting untuk scaffolding, iaitu pertama modeling dan practice. Komponen pertama modeling, berdasarkan pengetahuan sedia ada pelajar, pensyarah akan memberi gambaran awal mengenai setiap langkah jalan kira dengan menerangkan bagaimana dan kenapa setiap langkah jalan kira itu penting. So ini berlaku modeling di mana pensyarah menjadi mentor. Dan seterusnya komponen kedua ialah practice. Pelajar akan menjawab soalan secara individu ataupun berkumpulan, bekerja secara kolaboratif dengan pelajar lain dan pensyarah. Mereka akan diberi peluang untuk menggunakan ayat sendiri untuk menjelaskan apa yang mereka fahami. Kemudian pensyarah dan rakan lain akan memberikan maklum balas. Ini adalah paparan video PDP rakaman yang telah kami berikan sebelum kami jalankan kuis untuk mengenal pasti masalah pelajar. Bahagian kedua iaitu pelaksanaan PLC. Bagi tempoh pelaksanaan lesson study kami telah jalankan sebanyak 2 kitaran, di mana kitaran pertama berlaku pada bulan Mac, 1 Mac hingga 10 Mac. Dan kitaran kedua berlaku pada 11 Mac hingga 18 Mac. Jadi ini adalah rancangan pengajaran kami yang telah kami jalankan untuk kitaran pertama. Jadi kalau kita tengok di set induksi telah berlaku kaedah scaffolding di mana pelajar diminta untuk menyatakan ketidakfahaman mereka. Di sini pensyarah tengah mengenal pasti pengetahuan sedia ada pelajar. Untuk aktiviti 1, pensyarah akan perkenalkan konsep. Berlaku komponen yang pertama scaffolding iaitu modeling, dan aktiviti kedua, ketiga dan keempat lebih kepada pelajar untuk berkongsi apa yang mereka fahami secara lisan, secara lukisan, dan kami gunakan beberapa aplikasi yang sesuai seperti Jamboard, WhatsApp dan Google Meet. Dan akhir sekali pensyarah akan memberi maklum balas. Ini gambar pelaksanaan PDP untuk kitaran pertama. Kami telah jalankan dengan menggunakan Google Meet. Ini adalah exit ticket. Bahagian 3 iaitu penilaian. Setelah kami jalankan aktiviti aplikasi PLC dalam PDP, apa yang kami dapati beberapa kekuatan yang daripada pelajar, pensyarah, ahli kumpulan dan pensyarah kanan. Daripada pelajar, maklum balas mereka ialah mereka seronok, tidak bosan, tidak segan untuk berkongsi idea. Dari segi pensyarah seronok melihat keterujaan pelajar, menggalakkan pelajar berani berkongsi idea. Manakala ahli kumpulan kami dapat kenal pasti kekuatan menggunakan kaedah scaffolding ini ialah dapat menarik minat pelajar, menggalakkan komunikasi dua hala. Manakala pensyarah kanan pula mengatakan PDP berjalan lancar dan komunikasi dua hala berjalan. Jadi untuk kekurangan, dari segi pelajar katanya ada sedikit gangguan internet. Dari segi pensyarah yang menjalankan PDP, beberapa pelajar masih kurang mahir memahami kehendak soalan dan masalah capaian internet yang mengganggu kelancaran PDP. Ahli kumpulan, pelajar mengambil sedikit masa untuk memberi respon. Tulisan pensyarah dan pelajar yang dipaparkan tidak jelas. Dan pensyarah kanan, 2 orang pelajar kurang aktif semasa PDP.
Dan soalan yang dipaparkan oleh pensyarah juga kurang jelas. Berdasarkan kekurangan yang telah kami refleksi yang telah kami jalankan, dan ada beberapa penambahbaikan yang telah kami cuba buat, iaitu pelajar perlu membuat persediaan sebelum PDP. Ini daripada pensyarah. Daripada ahli kumpulan, maklum balas ahli kumpulan mengatakan perlu memberi ganjaran menggalakkan pelibatan pelajar dan menggunakan paparan landscape supaya lebih jelas paparan PDP berlangsung. Dan pensyarah kanan perlu memanggil nama pelajar yang kurang aktif dan menggunakan medium lain seperti WhatsApp atau Google Classroom. Jadi ini adalah rancangan pengajaran untuk kitaran kedua yang telah kami jalankan. Jadi kami cuba untuk memanggil nama secara spesifik supaya semua pelajar yang kurang aktif ataupun yang aktif dapat terlibat sama. Jadi kalau kita lihat dekat set induksi, kami ada memanggil 2 orang pelajar markah terendah. And then di aktiviti 2 pun sama, 2 pelajar tersebut berkongsi jawapan menggunakan aplikasi Jamboard atau WhatsApp. Ini adalah antara penambahbaikan yang telah kami jalankan. Ini exit ticket untuk kitaran kedua. Keputusan ujian. Jadi kami telah buat ujian pra iaitu kuis selepas video rakaman diberi. Pasca 1, pasca 2 adalah apabila selepas PDP yang telah dilaksanakan scaffolding yang telah kami buat. So kami ada 2 kitaran, pasca 1 dan pasca 2. Berdasarkan keputusan ujian, ini adalah rumusan yang telah kami kenal pasti. Keputusan ujian pra, tiada pelajar mendapat markah sasaran 70% iaitu 8/10 markah, dan terdapat 71.4% pelajar mendapat markah 5/10. Manakala keputusan ujian pasca 1, 71.4% mendapat markah sekurang-kurangnya 8/10. Dan ada 2 pelajar yang telah kami kenal pasti markahnya masih kurang daripada 8/10. Jadi kami telah buat refleksi di mana pelaksanaan lesson study kali kedua telah dijalankan. Dan keputusan ujian pasca 2, kami dapati semua pelajar mendapat markah sekurang-kurangnya 8/10. So kami berjaya mendapat semua pelajar mendapat markah sekurang-kurangnya 8/10. Dan seterusnya keputusan ujian pasca 2 menunjukkan sasaran objektif pengajaran berjaya dicapai. Jadi itu sahaja daripada kami. Alhamdulillah, terima kasih atas pembentangan sebentar tadi. Semoga apa yang dikongsikan sebentar tadi dapat dijadikan panduan untuk semua guru-guru. InsyaAllah saya akan bacakan soalan yang diajukan oleh juri. Soalan yang pertama dari Dr. Balasandran. Bagaimana inovasi kaedah scaffolding yang dibuat menangani punca masalah ini? Dipersilakan. Terima kasih kepada Puan Moderator dan Dr. Balasandran atas soalan yang diajukan. Menjawab kepada soalan yang diajukan, sebenarnya punca masalah kumpulan kami untuk pelajar memahami satu topik vektor ini ialah pertama, pelajar tidak dapat menggambarkan kedudukan satah dalam bentuk gambar rajah dengan betul, dan pelajar juga keliru untuk menentukan titik dan norma satah bagi mencari persamaan satah dengan betul. Dan lebih-lebih lagi ditambah lagi dengan keadaan situasi pandemik kita sekarang ni menyebabkan sesi PDPR yang kita kata satu hala yang menyukarkan lagi pelajar untuk memahami satu topik ini. Jadi kaedah scaffolding yang kami cuba inovasikan, integrasikan ke dalam secara digital ini, sebenarnya secara ringkasnya dia mempunyai 3 peringkat, iaitu pada peringkat pertama lebih kepada I do, iaitu berfokuskan kepada pensyarah yang banyak memberi modeling, memberikan beberapa contoh soalan dan memberikan penerangan kepada pelajar. Dan apa yang kami cuba aplikasi kat sini adalah kami menggunakan aplikasi Desmos dan video yang bersesuaian, contohnya video kedudukan satah.
supaya pelajar lagi faham dengan gambar rajah kedudukan satah tersebut. And then pada peringkat kedua iaitu lebih kepada we do. We do ini dia berfokus kepada pensyarah dan pelajar bersama, di mana di sinilah berlaku perbincangan dua hala antara pensyarah dan pelajar, di mana pensyarah kita fokuskan kepada facilitator, kini pensyarah guide, pelajar praktis. Dan di sini pelajar boleh berkongsi idea mereka secara lisan, bertulis dalam bentuk gambar rajah. And then pada peringkat terakhir iaitu peringkat ketiga, dia lebih kepada you do, iaitu pelajar yang banyak menyumbang. Di sini pelajar diminta untuk berkongsi jawapan mereka menggunakan aplikasi digital yang sesuai lah. Apa yang kami guna ialah kami menggunakan Jamboard. Di situ pensyarah akan bertindak sebagai pemantau dan akan memberikan komen-komen yang sesuai. Jadi apa yang kami dapati apabila kami menggunakan kaedah scaffolding yang telah diintegrasikan ke dalam pembelajaran secara maya ni, menyebabkan pembelajaran dua hala itu boleh berlaku dan pelajar lebih aktif untuk mengeluarkan idea mereka, macam memberikan menterjemahkan kefahaman mereka tersebut. Dan ini selari juga dengan keputusan ujian Pasca 1 yang menunjukkan 71.4% pelajar mendapat markah sekurang-kurangnya 80%, dan pada ujian Pasca 2 dia meningkat kepada 100% pelajar mendapat markah sekurang-kurangnya 80%. Sekian, terima kasih. Terima kasih diucapkan atas jawapan sebentar tadi. Kita beralih kepada soalan seterusnya dari Dr. Hasnah. Adakah dua pelajar yang dimaksudkan pensyarah kanan dan yang mendapat markah rendah pelajar yang sama? Dipersilakan. Terima kasih kepada Puan Moderator dan Dr. Hasnah yang mengajukan soalan. Ya betul, dua orang pelajar yang dikenal pasti itu yang dimaksudkan oleh pensyarah kanan merupakan pelajar yang sama mendapat markah yang paling rendah dalam ujian Pasca 1. Sekian, terima kasih. Terima kasih atas jawapan yang ringkas tapi padat dari kumpulan PLC Kolej Matrikulasi Pahang. Tahniah diucapkan. Terima kasih. Hadirin sekalian, majlis seterusnya mempersilakan pembentang yang keempat dari Kolej Matrikulasi Johor,
iaitu Puan Siti Aisyah binti Nasiruddin dengan tajuk PLC Perkongsian Guru Memperkasakan Pembelajaran dalam Subtopik Tree Diagram melalui aplikasi Scratch. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kami dari kumpulan Scratch Mati Level 3 Diagram Kolej Matrikulasi Johor akan membentangkan sesi perkongsian guru kami yang bertajuk Memperkasakan Pembelajaran dalam Subtopik Tree Diagram melalui aplikasi Scratch. Ahli kumpulan kami terdiri daripada Puan Rosina binti Mustafa selaku Ketua Kumpulan, Puan Mazatul binti Baharum, Puan Afika binti Ismail dan saya Puan Siti Aisyah binti Nasiruddin. Abstrak. Tujuan kajian kami ialah untuk berkongsi amalan terbaik dalam pengajaran dan pembelajaran bagi subtopik tree diagram. Impak kajian kami kepada PDP ialah menambah baik amalan pengajaran dan pembelajaran musyawarah dalam subtopik tree diagram. Inovasi dan digital tools kumpulan kami ialah Scratch Multi-Level Tree Diagram. Isi kandungan pembentangan. Yang pertama, pendahuluan. Kedua, perancangan. Di dalam perancangan terdapat refleksi PDP sedia ada dan rasional tindakan yang diambil. Ketiga, pelaksanaan. Keempat, refleksi. 5, penambahbaikan. 6, kesimpulan dan diakhiri dengan game demo. Pendahuluan. Dengan merujuk garis panduan Kementerian Pendidikan Malaysia KPM, para pensyarah dibenarkan untuk melaksanakan PDP secara hybrid iaitu PDP secara bersemuka atas talian atau tidak bersemuka. Kumpulan PLC ditubuhkan merupakan usaha para pensyarah untuk sentiasa komited bekerja secara kolaboratif secara berterusan dalam membuat kajian tindakan. Sesi perkongsian pensyarah terhadap PDP yang dijalankan bersama ahli kumpulan PLC dapat menambah baik pengajaran pensyarah seterusnya memperbaiki pencapaian pelajar. Peringkat perancangan. Refleksi PDP sedia ada. Berdasarkan pemerhatian pensyarah terhadap kefahaman pelajar dalam topik kebarangkalian melalui semakan latihan dan aktiviti masa kelas, didapati sebilangan besar pelajar tidak dapat menjawab soalan yang melibatkan tree diagram dengan betul. Hal ini kerana pelajar lemah dalam melukis tree diagram dengan betul, tidak dapat mencari kebarangkalian persilangan dua peristiwa, tidak dapat mencari kebarangkalian peristiwa kedua, tidak dapat mencari kebarangkalian bersyarat, tidak dapat menentukan peristiwa bersandar atau tidak bersandar dan tidak membezakan di antara peristiwa saling eksklusif. Rasional tindakan yang diambil. Tema KOM-PBI kali pertama 2021 ini ialah memperkasakan pembelajaran dalam dunia digital. Subtema yang telah dipilih oleh kumpulan kami ialah kluster 1 dalam talian online penggunaan aplikasi terkini dalam PDP. Objektif umum kajian kami ialah perkongsian amalan terbaik pengajaran dan pembelajaran bagi topik kebarangkalian melibatkan soalan tree diagram. Objektif khusus ialah menambah baik pengajaran dan pembelajaran serta meningkatkan prestasi pelajar bagi topik kebarangkalian yang melibatkan soalan tree diagram. Alat kolaboratif kami yang kami gunakan ialah sesi perkongsian guru dan strategi kumpulan ialah show, tell and share. Kajian ini bermula pada bulan Februari 2021 dengan mengenal pasti masalah. Seterusnya, terdapat 3 perjumpaan yang telah dijalankan serta perkongsian bersama pensyarah pada bulan Mac dan April 2021. Kumpulan sasaran kami ialah pelajar SDS SM025 Modul 2 dan 3. Setiap perjumpaan telah direkodkan dalam toolkit perjumpaan 1, 2 dan 3. Inovasi atau digital tools yang telah kami gunakan dalam kajian ini ialah aplikasi Scratch. Berikut merupakan logo dan interface aplikasi tersebut. Jom kita kenali lebih lanjut apakah itu Scratch. Aplikasi Scratch telah dibina oleh MIT Media Lab. Scratch merupakan block-based visual programming language di mana ia digunakan sebagai bahan pendidikan untuk mempelajari koding. Pengguna perlu membuat koding berbentuk blok bagi membina setiap soalan dan aktiviti di dalam Scratch. Soalan berasaskan permainan yang set di bidang ini boleh dikongsi dan disunting oleh pengguna Scratch yang lain di seluruh pelosok dunia. Projek Scratch yang berasaskan permainan ini boleh diaplikasikan ke pelbagai cabang ilmu pengetahuan, tidak terkecuali bidang pendidikan. Projek Scratch yang telah siap juga boleh ditukar kepada aplikasi telefon pintar. Peringkat pelaksanaan. Proses sekitaran kajian kami bermula dengan berkongsi strategi PDP yang meningkatkan kefahaman pelajar dalam subtopik tree diagram dan semua ahli bersetuju bahawa aktiviti oral quiz yang menekankan 6 teknik level ini dapat membentuk pembelajaran mastery pelajar. 6 teknik ini kemudiannya digabungkan bersama inovasi kumpulan kami iaitu aplikasi Scratch dan membentuk aktiviti baru yang diberi nama
multi-level tree diagram. Seterusnya kami merancang aktiviti bagi multi-level tree diagram ini dimulakan dengan ujian pra, diikuti aktiviti multi-level tree diagram dan diakhiri dengan ujian post. Maka setelah pelaksanaan multi-level tree diagram 1.0, kita telah berbincang dan bersetuju untuk membuat sedikit penambahbaikan dan aktiviti dinamakan multi-level tree diagram 2.0 di mana kami menambah template jawapan yang akan digunakan sebelum aktiviti dijalankan dan semasa aktiviti dijalankan. Peringkat refleksi. Refleksi bagi aktiviti oral quiz menunjukkan bahawa teknik level yang digunakan dalam aktiviti tersebut jelas meningkatkan prestasi pelajar. Namun, oral quiz juga memberi bebanan kepada pensyarah kerana pensyarah perlu mengulang soalan berulang kali. Justru inovasi aplikasi Scratch telah dipilih bagi menggantikan aktiviti oral quiz. Refleksi bagi multi-level tree diagram 1.0 pula tentang kekuatan dan kelemahan aktiviti tersebut. Antara kekuatannya ialah pelajar lebih fokus dalam kelas kerana aktiviti ini menarik perhatian mereka dan pensyarah merasa kurang bebanan berbanding aktiviti oral quiz. Dan aktiviti ini juga memerlukan masa yang singkat dan wujudnya persaingan sihat di kalangan pelajar. Kelemahannya soalan yang saling berkait, soalan 5 dan 6 dan pelajar masih kurang mahir guna Scratch. Okey, bagi refleksi multi-level diagram 2.0, kekuatan belajar bekerja secara kolaboratif dan pensyarah dapat bertindak sebagai fasilitator dan jawapan pelajar lebih teratur. Namun kelemahannya ia agak sensitif dan capaian internet tidak menentu menyebabkan proses tidak berjalan secara lancar. Peringkat dapatan dan penambahbaikan. Berikut merupakan dapatan kajian bagi aktiviti oral quiz di mana semua orang setuju bahawa aktiviti oral quiz dapat meningkatkan prestasi pelajar. Seterusnya dapatan kajian, kita boleh lihat di situ ada graf Scratch multi-level tree diagram 1.0 perbandingan markah ujian pra dan post bagi aktiviti multi-level tree diagram 1.0 terdapat perubahan yang jelas. Namun jika kita lihat pada perbandingan markah ujian pra dan post bagi aktiviti multi-level tree diagram 2.0, kita nampak perbezaan lebih ketara. Berikut merupakan jadual yang menunjukkan perbandingan peratus min markah ujian pra dan ujian post bagi kedua-dua aktiviti multi-level tree diagram. Multi-level tree diagram 2.0 menunjukkan peratusan tertinggi iaitu sebanyak 56% peningkatan min markah ujian pra dan post berbanding 25% bagi multi-level tree diagram 1.0. Ini menunjukkan bahawa aktiviti multi-level tree diagram ini terbukti berkesan dalam meningkatkan prestasi pelajar. Bagi penambahbaikan oral quiz, kita telah menggabungkan 6 teknik level oral quiz dengan inovasi aplikasi Scratch. Penambahbaikan bagi multi-level tree diagram 1.0 pula, kita telah mencipta template jawapan yang menggabungkan soalan 5 dan 6. Dan bagi multi-level tree diagram 2.0, kita bersyarat untuk membina satu aplikasi multi-level tree diagram tanpa talian. Ini memudahkan pelajar untuk mengakses soalan tanpa gangguan internet dan gambar di sebelah merupakan ikon aplikasi multi-level tree diagram kami. Mari kita tengok maklum balas pelajar. Majoriti pelajar memberikannya maklum balas yang positif terhadap aktiviti ini. 100% pelajar bersetuju bahawa aktiviti ini dapat menambah kefahaman mereka tentang subtopik tree diagram dan mereka 100% bersetuju akan berkongsi aktiviti ini bersama rakan mereka yang lain kerana mereka sangat seronok menjalankan aktiviti ini. Dan ia dapat meningkatkan prestasi dan menarik perhatian mereka. Berikut merupakan antara komen-komen yang telah diberikan oleh para pelajar. Mari kita tengok game demo. Tanpa membuang masa, kita saksikan game demo multi-level tree diagram ini pada versi aplikasi telefon bimbit. Para pelajar boleh muat turun dengan mengimbas QR code ataupun klik pada link yang diberikan oleh pensyarah. Terdapat 5 level game dan 4 soalan pada setiap level. Markah pelajar akan ditambah sebanyak 5 markah bagi setiap jawapan yang betul dan ditolak 1 markah bagi setiap jawapan yang salah. Total keseluruhan adalah 100 markah. Mari kita lihat pula demo versi atas talian atau melalui link website Scratch. Para pelajar boleh bermain secara atas talian dan juga melihat coding game tersebut dengan klik pada butang See Inside. Dapat kita lihat juga di skrin sekarang contoh coding yang telah dihasilkan oleh kumpulan kami bagi mencipta aktiviti multi-level tree diagram ini.
Secara konklusinya, daripada hasil dapatan kajian ini, kami mendapati bahawa aktiviti multi-level diagram 2.0 dapat menambah baik amalan pengajaran pensyarah bagi topik kebarangkalian, dan kami juga bersetuju bahawa objektif sesi perkongsian guru berjaya dicapai, di mana pensyarah dapat berkongsi strategi terbaik dalam PDP. Oleh itu, kami merasakan multi-level diagram merupakan aplikasi Scratch berjaya memenuhi tema memperkasakan pembelajaran dalam dunia digital. Itu sahaja dari kami. Thanks for watching. Wah, menarik sekali perkongsian sebentar tadi. InsyaAllah saya akan bacakan soalan yang diajukan oleh juri. Soalan yang pertama daripada Dr. Balasandran. Berdasarkan analisis yang dibuat, mengapa pelajar menghadapi masalah dalam melukis tree diagram? Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Puan Moderator serta juri Dr. Balasandran di atas soalan yang telah diajukan. Soalan melibatkan tree diagram ini kebiasaannya dalam berbentuk ayat panjang. Didapati pelajar mempunyai masalah dalam mentafsir soalan berbentuk ayat panjang. Soalan tree diagram juga kebiasaannya melibatkan peristiwa bersyarat atau conditional event. Bercakap tentang peristiwa bersyarat, para pelajar perlu mengenal pasti peristiwa pertama dan peristiwa kedua dengan betul. Oleh itu, permasalahan pelajar dalam melukis tree diagram ini ialah mengenal pasti peristiwa pertama dan peristiwa kedua dengan betul serta kesukaran dalam mentafsir soalan berayat panjang bagi subtopik tree diagram. Terima kasih. Terima kasih. Dengan jawapan yang diberikan, kita beralih pula kepada soalan yang kedua dari Dr. Hasna. Bagaimana sesi perkongsian pensyarah ini memberikan impak? Dipersilakan. Terima kasih diucapkan kepada Puan Moderator serta Dr. Hasna selaku juri di atas soalan yang telah diajukan. Pelajar kurang mahir dalam soalan melibatkan tree diagram. Pensyarah perlu sentiasa melakukan latihan berulang kali bersama pelajar di mana hal ini memberikan kekangan kepada pensyarah. Justru, kaedah yang kami gunakan melalui Scratch multi-level tree diagram ini dapat membantu pelajar membuat pembelajaran kendiri di mana pelajar boleh membuat latihan berulang kali sehingga pelajar mahir dan faham. Hal ini dapat mengoptimumkan PDP dan juga menjimatkan masa pensyarah serta pelajar. Ini merupakan impak daripada sesi perkongsian pensyarah kami. Terima kasih. Terima kasih dan tahniah atas pembentangan dan jawapan dari kumpulan PLC Kolej Matrikulasi Johor.
Hadirin yang dimuliakan, majlis seterusnya mempersilakan pembentang yang kelima iaitu Puan Chin Mong Ri dari Kolej Matrikulasi Selangor dengan tajuk PLC mereka Enhancing Reading Interest and Motivation Using K-pop Trivia. Dipersilakan. Good morning to everyone. My name is Chin Mong Ri, the presenter from Group Trifecta. Presenting to you our PLC entitled Enhancing Reading Interest and Motivation Using K-pop Trivia. The collaborative tool that we have chosen in this PLC is Lesson Study. As the start, the issue. During reading lessons, the majority of students are usually seen as passive or not actively participating in the discussion while discussing the answers for comprehension questions. Students are seen struggling to keep their interest and motivation during the reading activity. They were not paying attention and keeping quiet. Their body language showed that they have lack of interest and motivation in reading activity that is taking place in the classroom. Due to this problem, we think that there is a need for a strategy to help students actively participating in the discussion on the reading comprehension text given. After some observation and discussion, we agreed on the objective of the study, which is to improve students' interest and motivation in reading by using an effective digital tool to promote a better learning in the 21st century education. A digital tool is seen as an effective and appropriate medium to be used in achieving the objective of improving the students' interest and motivation in reading. A game-based learning platform is suitable to be used in the 21st century teaching and learning situation, especially in assisting students in reading, which is aligned with the notion of the digital world. Why lesson study? We have chosen lesson study because it allows us to research, develop and practice lessons and techniques that have a direct impact on our students. In addition to this, effective lesson study can have a long-term impact on students' learning. A game-based learning platform has been selected to improve students' interest and motivation in reading, whereby the lecturer changed the way of assigning reading tasks to the students. Instead of using the traditional way of reading and answering the comprehension question using the oral discussion, a game-based application was implemented to the reading activities, which can lead to a better result. As an innovation or intervention, we introduced the K-pop Trivia, which is a Kahoot application as a medium that is suitable to be used in the 21st century teaching and learning situation, which is aligned with the notion of digital ecosystem. Next, the implementation. The research was conducted over a period of 3 months in 3 cycles, using some specific reading tasks assigned to the students for each week. The targeted group was a class of 15 students from Module 1 College Matrikulasi Selangor. In the first cycle, students are given a reading comprehension text and printed reading comprehension practice using the conventional teaching approach. Lecturer monitored the students' behavior and expression. A pre-survey on reading anxiety skill was given to all the students and the data was analyzed. After reflection and discussion were made, we decided to continue with the second cycle. In the second cycle, a digital tool, which is a K-pop Trivia, was introduced into the lessons. During this lesson, observation was done, and at the end of the day, a review of the session was held to discuss the findings of the study, and a report was made. After reflection and discussion, we decided to continue with the third cycle. Apart from the usual comprehension question regarding the reading text, we have added another 6 questions on riddles, which is given in the Kahoot session. The riddles were set up as an additional interest and motivation booster for students to enjoy. During the lesson, observation was done, and at the end of the lesson, a post-survey on reading anxiety skill was given to all the students. At the end of the day, the reading anxiety skill results were analyzed and the discussion and reflection were done.
Here are some of the pictures of how the K-pop trivia session can be carried out in the classroom. For the PLC documentation, a list of adaptable and adoptable forms are prepared to be used during the 3 cycles of the lesson study as our toolkit. Here are some of the examples of our toolkit. The first, the daily lesson plan, and the second, the observation form or the reflection form. As a reflection of the observation, in the first cycle, it was found that the students have difficulties with the text with foreign background. We then make use of the text with Malaysian background to make it easier for the students to understand. Adding to this, we decided to continue with the second cycle with the implementation of the 21st century learning and teaching strategy, which is the K-pop trivia. In the second cycle, K-pop trivia was implemented in the lesson and students were seen participating actively and performing better. They were able to give full concentration and participation as they felt excited with the reading comprehension task given in this cycle. K-pop trivia has helped to develop a good rapport between the students and the lecturer. In the third cycle, students were seen enjoying the reading activities and showing overwhelmingly cheerful online class atmosphere. Students gave positive feedbacks. At the end of the lesson, they were asked about their feelings. They said that they felt happy and excited, that the lesson was fun and encouraging. Apart from the reflection done from the observation, we also did data collection in the pre- and the post-survey after the first cycle and the third cycle. The effectiveness of Kahoot, or the K-pop trivia, in the lesson is measured by comparing the score that the student has completed. The pre-survey and the post-survey on reading anxiety skill is adopted and adapted from a journal published in the Modern Language Journal written by Saito Y, Garza T. J. and Hovis E. K. in 1999 on the Foreign Language Reading Anxiety Journal. This is to measure the data and help to interpret the students' interest and motivation level. The result indicates that the percentage of change in the reading anxiety skill for strongly agree shows an increase in the interest and motivation level in students after the K-pop trivia is implemented in the lesson. Next, the effectiveness and impacts of this lesson study, which provides some contribution to our institution, the lecturers, and also the students. For our institution, K-pop trivia has not only helped to enrich the teaching profession of the matriculation lecturers, but also helped in empowering lessons in the current digital world in fulfilling the wish of the education of Malaysia to produce holistic and competitive students. As for the lecturers, it helps in sharing of ideas and innovation among the lecturers and allowing us to move towards the 21st century education even in the midst of the pandemic situation. It helps in produces creative lessons, teamwork, and provides support in developing the digital ecosystem amongst students and lecturers, where it builds a good rapport between the students and the lecturer. As for the students, it enhances student motivation and interest and creates a more vibrant and cheerful environment in classroom learning. It has also helped in enhancing their reading comprehension skills, in combating with any examination paper, or just simply enjoying a piece of reading material. Apart from nurturing reading habits and skills, there were also positive impacts on cognitive and affective aspects. As for the contribution, the sharing of ideas, results, and process of the lesson study has brought some contribution to the English unit's intellectual discourse session. In conclusion, the K-pop trivia has not only helped students' interest and motivation during the reading lessons, it also gives added value to the teaching and learning practices in both the conventional face-to-face and non-conventional non-face-to-face classroom, and at the same time, it enriches the teaching profession of teachers in general. In other words, it helps empowering the lesson in the current digital world in fulfilling the wish of the Ministry of Education of Malaysia to produce holistic and competitive students. Last but not least,
Here are some of the examples of the question we have carried out in the K-pop previous session. That is all from us. Thank you from Trifecta. Menarik sekali perkongsian sebentar tadi. Saya akan bacakan soalan yang diajukan oleh juri. Soalan yang pertama dari Dr. Balasandran. Based on the data analysed, what caused the learning issue, that is, students' reading comprehension, and how K-pop trivia addresses these learning issues? Dipersilakan. All right, thank you for the questions. Okay, now based on the data analyzed, what causes the learning issue in reading comprehension is that during the reading comprehension lessons, majority of the students are usually seen as passive and not actively participating in the discussion on the text given or while they are discussing the questions in the classroom. Okay, so through the observation done by the researchers and on the students' behavior or the responses given by the students during the reading comprehension activity in the classroom, we can see that the evidence has been found on students struggling to keep their interest and motivation during the reading activity. Every time when we will actually ask them about the question, they are keeping quiet and their body language show that they have lack of interest and motivation in reading activity that is taking place in the classroom. So it is obvious that the main causes in the student learning here is where students are lack of motivation in responding to the reading comprehension questions as they are feeling too bored in the learning process, which indirectly making them feeling less motivated to do the reading comprehension task. So due to this problem and therefore in addressing to this learning issue, we think that there is a need for a strategy to help students actively participating in the discussion on the reading text given. Therefore, with the use of the game-based digital tool, which is the K-pop trivia, it enhances students' interest to answer reading comprehension tasks as it is very interactive and it promotes learning and it indirectly increases their motivation to involve in the reading comprehension task. As generally, we know that students from this generation Z or the Zoomers, they love games and they love challenges. Okay, so the observation in our lesson study showed positive results where they truly enjoyed the lesson and everybody was so participated actively in the discussion. And during the K-pop trivia session, everyone was so eager to participate. They actually described the audio and the limited time given to them to answer the question in K-pop trivia as making them excited and motivated to compete to each other and to complete the task given to them. Thank you. Terima kasih di atas jawapan sebentar tadi. Soalan yang kedua datang dari Dr. Hasna. What is the role of observer and knowledgeable other? Dipersilakan. All right, thank you. So in our PLC, all team members are actually participants that collaborates as equals. But however, the knowledgeable others play a very significant role in facilitating and moderating the post-lesson discussion. Our knowledgeable others
has the traits of knowledgeable of the content. She also has the experience with lesson study and the ability to convey a sense of giving, the sense of companionship and cooperation between colleagues or teammates who share responsibility in working toward a common goal. She's also very generous in sharing expertise and then experience and has respect for teachers and students as learners, as well as in providing the direction, implementing plans, and motivating teammates towards the executing of the lesson study objective. And last but not least, she has a sense of humor and warmth. While as for the role of observer, we are always stand united in helping each other, monitoring or participating in the lesson activities, observing the teacher teaching and the students' behavior. We observe the lesson and behavior of the students. In this research, observers are most interested in students' behavior. And observing is the most important because it provides the most accurate information about students and their needs and how to make the lesson better. So, well, to wrap up, I would say that every teacher interacts with students in their own unique way, and observing others gives you a chance to see if your standard may be too high or too low, and what other teachers do to set those standards with their students. Thank you. Terima kasih atas pembentangan dan jawapan dari kumpulan PLC Kolej Matrikulasi Selangor. Tahniah diucapkan.
Hadirin sekalian, majlis mempersilakan pembentang yang terakhir untuk sesi petang ini iaitu Encik Eng Sun Lai dari Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan dengan tajuk PLC mereka Comparing Circuit Diagram by Using Any Flip in PDPC Activities. Dipersilakan. Hello everyone, I'm Eng Sun Lai from Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. I am presenting my group PLC project entitled Comparing Circuit Diagrams by Using Any Flip in PDPC Activities. Potentiometer is a subtopic of Chapter 3 Electric and Direct Current. Based on lecturers' experience, students were unable to solve problems involving the concept of terminal potential because this question required higher order thinking skills. 50% of students fail when solving problems related to the concept of terminal potential. Case discussion was chosen objective, besides focusing on the effectiveness of CCD flips used by students in comparing circuit diagrams. Candidates' work report for PSPM Semester 2 Session 2016-17 discovered that students have not acquired the skill in solving the terminal potential problem. Students failing in determining the terminal voltage and misunderstanding of the concept of potential difference. Our aim is to provide many ways to help students to become motivated, active, have problem-solving skill, and make decisions. To produce interesting learning resources by bringing technology-based application to the classroom, and to produce an active student-centered learning environment. Our objectives are: students are able to compare circuit diagram by using CCD flips with 100% student achieve passing mark. Students are able to identify terminal potential by using CCD flip with 80% accuracy. Students are able to solve problems related to terminal potential by using CCD flip with 100% accuracy. Case discussion has been chosen to be used as the collaborative tools. This tool comprises of scientific facts and information. The presentation of the finding can be clearly explained with empirical data. According to Haiti, he stated that collective teacher efficacy is the collective belief of teachers in their ability to positively affect students. With an effect size of D is equal to 0.6 or higher, CTC is strongly correlated with students' achievement. The strategy that we apply is according to Camis and McTaggart's model. Each cycle has 4 steps: plan, act, observe, reflect. In this model, it shows how reflection leads on to the next stage of planning. This is cycle 1, where we are using one color digital card. It started on 9 April 2021 and end on 16 April 2021. This is cycle 2, where we improve by using two color digital cards. Started on 19 April 2021 and end on 23 April 2021. This is our work schedule for both cycle 1 and cycle 2.
Our target group consists of 36 science stream students from Negeri Sembilan Matriculation College, Practicum S1 AP1 and S1 AP2, Module 1, Semester 2, Session 2020-2021. This is the data analysis of pre-test and post-test. As you can see from the table, there is significant increase in excellent and good level, and we have successfully reduced fail level, which is 50% in pre-test, to 0 in post-test. TE has been found strongly positively correlated with students' achievement, with the effect size D is equals to 1.52, which considered excellent, as it should demonstrate achievement gains for the students of size effect D 0.6 or higher. A pair samples of t-test was conducted to evaluate the effectiveness of the CDC flip on student scores. There was a statistically significant increase in student score from pre-test to post-test. The mean decreases in pre-test was 20.444, with 90% confidence interval ranging from 1.53 to 17.33. The ETA squared statistics indicates a large effect size. AnyFlip is a digital publishing platform that can be used by everyone to quickly create and publish flipbooks. CCD Flip is AnyFlip developed by our team as teaching aids that consist of 15 pages of circuit diagram can be used by the students to understand the concept of potentiometer by comparing circuit diagram and its related equation. The student can start using this AnyFlip by scanning QR code, and this is the final product of our flip. CDC Flip is built in the form of digital cards with two different colors. This is because it's easier to compare the circuit by using different color cards. The student need to compare 4 types of different circuit diagram: pink color to represent digital card with circuit 1 and 2, green color to represent digital card with circuit 3 and 4. This is how our innovation works. Pre-test was devised on a sample of students from S1 AP1 and S1 AP2. Then the sample was exposed to our innovation tool CDC Flip as intervention. Post-test was then carried out and the results are analyzed. From CTA analysis in cycle 1, student achievement with effect size D is equal to 1.52, which considered excellent. From SPSS analysis in cycle 1, the ETA squared statistic indicates a large effect size. And from post-test result in cycle 2, 100% students achieve excellent level. For remedial activities, we are providing tutoring choices and analyze errors before retakes. Activities such as 1-hour consultation hour and retake quiz. For enrichment activities, we are approaching with different perspectives. Excellent students create game questions to enforce learning and peer review with the class, such as Kahoot platform. After using CCD Flip, students are able to compare circuit diagrams and relate to the correct formula very well. Students are able to identify the terminal voltage and understand the concept in the potentiometer. And students can use the correct formula to solve the problems related to terminal potential very well.
Our team have participated in Index 2020 and DLC 2021, and we are proud to say that we were awarded with Gold Award for both of the competition. That's all from our group. Thank you. Wah, menarik sekali ya perkongsian sebentar tadi. Saya akan bacakan soalan yang diajukan oleh juri. Soalan yang pertama dari Dr. Balasandran. Based on your analysis of pre-test and post-test, what are the instructional strategies adopted to overcome the learning issue? Dipersilakan. Thank you, moderator, for the question. Responding to Dr. Bala's question, pre-test was carried out to gauge student knowledge in solving questions related to potentiometer. The result indicates that 50% of students have failed. Students fail to relate equations according to the circuit diagram given to them. Therefore, the instructional strategies that we adopt is independent study, where it uses digital application to allow students to learn on their own by comparing circuit under the supervision of lecturer. Learning process also involve learning in peer partnership, where students need to work in pairs to use CCD flip. The result from the post-test shown that CCD flip have improved the student achievement with no students fail. Thank you. Terima kasih untuk jawapan sebentar tadi. Kita beralih kepada soalan yang kedua yang datang daripada Dr. Hasna. Explain the teacher sharing session and how the sharing beneficial. Dipersilakan. Thank you thank you, moderator, for the questions again. All right, responding to Dr. Hasna's questions. In teaching sharing session, student helps the colleague to explore new idea, offering support with critical but constructive feedback, and to help them to practice the method. Successful lecturer can then record, annotate, and share videos of the practices across other matriculation college. Other lecturers who observe this will be able to put into their own practice. By recording their attempts, lecturers can self-reflect, using rubric to focus their attention on the key elements of the practices they are emulating. Recently, we shared our CCD flip in Conference IC STEM 2021, organized by University Terengganu, Malaysia on 13 September, which was participated by over 700 participants worldwide. Meanwhile, we also won Gold Award in 2 others online innovation competition, that is DLC 2021 and Index 2020. From the sharing session, participants shown interest in CCD flips share as it also can be used in many areas by using comparing method as suggested by our group. Thank you. Tahniah dan terima kasih di atas pembentangan dan jawapan dari kumpulan PLC Kolej Matrikulasi Negeri Sembilan. Hadirin yang budiman, Alhamdulillah selesai sudah 6 pembentangan PLC pada petang ini. Dan nampaknya setakat di sini sahaja kita dapat bersama dalam sesi 2 pembentangan PLC Konpi untuk tahun 2021. Saya bagi pihak penganjur merakamkan jutaan terima kasih kepada juri-juri dan sekalung tahniah kepada semua pembentang. Juga tidak dilupakan kepada semua penonton yang sudi meluangkan masa bersama live pada petang ini.
Semoga perkongsian sebentar tadi memberi manfaat kepada kita semua. Sebelum berundur, saya memohon ribuan kemaafan jika sepanjang mengendalikan sesi ini terdapat tutur kata dan tingkah laku yang menyinggung perasaan. Sesungguhnya, segala kelemahan itu atas kealpaan saya dan segala kebaikan adalah dari Allah Subhanahu Wa Taala. Majlis akan berehat untuk hari ini dan akan bersambung semula pada besok pagi, 13 Oktober 2021 jam 8.30 pagi. Saya sudahi dengan kalimah mulia. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Sekian, terima kasih.